Charlie dah lagi kalem dengan lima berjaga kedai. Oh, rahang baik tu. Rahang baik. Lagi apa? Si rahang baik. Diri yang guling pada kesana. Rahang bayan cuy tuar ya. Sopta kemse takli ro ma baro kalama mentai jekno sanre. One week ni ke jero bekar se. One week. Sopta kemse takana kana ofa ya. Bakis tong bawa. Kam sali bakis tong bawa ni bawa. Ada. Ni aku isi dakli dah lah kong pai. Tail se bawa nang udang ah. Ni kerksi je ya ke? Kerksi je bawa nang gu. Mela kama ni rong ni. Ada buat apa? Baik lagi pun. Oi tasar kari kakai sing lah macam. Dah pun sih. Kalit lah, pasti sih. Kalit. Apa jangan thay thay lah. Kau dia tu jaga kan? Garanti na iya. Macam? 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 आने भी मावे लगा पर बुरी चला बुरी था मैंने जा लिया एक दो रूम को लंग थर में बी गुट पे मजार लगाई के बियाओ हलंग मस इंटरेस्टिंग है ये गुट मानिया ये Alam jahat kan sini, biar biar. Oh, ni sini asal lah. Ashar, pita. Pita. Apa kau? Kau mana lagi apa kau? Oh, sila ruh pita kuda. Lagi jang. Deh, pita. Zengda dingkia kanang kardang dingkia. Dingkia na dingkina hana tay. Amo zami jalo razupur. Pumbai zikun. Ziku buji bikun mek nama hana razupur. Tamul bagania. Tamul bagania. Mengenai beli betul, aku macam ni ya. Atsam kesemuanya ni. Masuk apa makang selas tawar aku lah. Tahu mainan. Ayo, tahu mana mabat. Ras mungkin ni mabat lah, tapi beli ni. Siung raya. Agla sagan le. Nei. Ras kong sini. Wah. Tinjar libe. De. Bebe dine boro ni khalsar ko lakshna go.
Bau. Boro ni dokona mba bisan somai ayo. Suai ni dora beli. Boro ni dokona boro ni kalsar ayo ayo ayo. Pakla berkhailang. Saya siapa? Ya, oh, itu. Tahu mana ni awak ni? Tahu patu baik nur kadang. Patu ni kelar dah, sebelum ni. Tukunaya. Patu kelar na be?